Berapakah jumlah mereka yang dari luar negara atau rakyat tempatan yang tidak menjalani semula saringan COVID-19 pada hari ke-13? Terima kasih, Datuk. Jadi data yang kita ada pada hari ini menunjukkan mereka yang tercicir daripada home surveillance order, iaitu hari ke-13 untuk menjalani saringan semula, iaitu hari ke-13 sebelum kita melepaskan, iaitu kuarantin di rumah, ialah 1,742, iaitu bersamaan dengan 7.2%. Dan kita telah pun maklumkan kepada pihak polis untuk bekerjasama dengan Kementerian Kesihatan mengambil tindakan. Jadi nama dan alamat telah pun kita berikan kepada pihak polis di Raja Malaysia untuk mengambil tindakan seterusnya.